Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, selamat datang ke channel saya, Safwan Halim. Okey, intro. Okey, hari ni saya nak buka barang yang saya beli kat Shopee untuk motor saya. Okey, jadi yang pertama kali datang ke channel saya minta tolong like dan subscribe. Okey, jom kita buka. Kita tengok apa barang. Maaf ya, bising sikit. Betul dia ikat ni. Ini dia guys, aku beli tong GiVi Centre Box untuk motor aku. Okey, jom kita tengok cara pasang dia macam mana. Maaf ya, bising sikit. So ni aku beli Centre Box untuk motor aku. Alright, kita tengok pasang. Okey, ni dia punya bracket dia. Ini dalam tong dia. So dia bagi dua kunci kat sini. Okey. Okey, ini cara dia.
Jom kita pasang. Jom kita pasang. Okey, so jadi kita kena buka dulu bakul ni. Ni buka tu ni, satu. Tengah ni. So ni yang kita kalau tutup balik, dia kesangkut dari sini. Okey, sini kiri kanan dia sangkut. Okey, jom. Okey, so ni akhirnya yang dah siap pasang. Okey, so sini aku ada modify sikit lah. Okey, mana aku adjust punya skru tu sepatutnya kat bawah ni sikit. Okey, nampak tak? So aku dah tepuk buat atas dia tu. Sebab kalau aku ikutkan skru dia ni, aku tak boleh buka seat langsung, rapat gila. So macam ni, at least dia ada sikit ruang untuk kita buka seat. Okey, tengok. Kalau tidak, langsung tak boleh. Okay. Alright. So ini tak pastilah kuat tak. Okay. So itu je. Kita punya kaki bawah. Kita masuk ke sini. So dalam dia ni 10 liter je aku beli. Kakak ambil kunci. Okay. So ni dia punya kunci. Okay. Okey lah, boleh lah. Alright, itu je ya. Okay, bye bye kata. Subscribe kata.